There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, Assalamualaikum. don't know where Salam you are. sejahtera. Hari ni akak nak masak ketam goreng It's berempah. been way too Okey, long. bahan-bahan dia 4 ekor ketam, 2 labu bawang besar, bawang putih, cili api ikut suka hati. Kalau nak pedas taruh lebih. Dan saya akak campurkan dengan cili besar, daun kari dalam 3 lembar. Udang kering ni kita akan tumbuk bagi dia halus. So kari dalam 2 camca, tepung jagung, kicap masin, kicap manis dan juga sos tiram. Okey, jom kita masak. Every night, Okey, mula-mula ketam ni kan kita gaulkan dengan tepung jagung. Tujuan dia kita nak goreng nanti. Kita gaulkan rata too long now. If I can dengan lay tepung down jagung. beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Okey, akak taburkan sedikit garam That I will see. Dan kita kacau If I can lay down beside you, I would. Okey, kita panaskan minyak Kita goreng dulu ketam tadi. What I need. Okey, kita masukkan ketam. Ketam ni kita dah tajukkan dengan tepung jagung tadi. Okey, bila dah kekuningan macam ni kita boleh angkat Okey, ketam kita dah siap dah kita goreng tadi. Bawang tadi kan kita mayang macam ni lah supaya senang untuk kita tumbuk. Kemudian tadi akak lupa nak cakap sebatang serai. Bawang tadi kita masukkan dalam chopper atau kalau tak ada chopper kita tumbuk je bawang putih dengan bawang besar tadi Dan kita blender. Okey, jangan terlalu hancur sangat. Kita blender macam tu tak terlalu hancur sangat. Okey, bawang tadi dah hancur. Kita dalam bekas yang sama kita blender cili pula Okay, tujuan dia akak blender asing-asing ni sebab akak nak goreng tumis dulu bawang, lepas itu baru masukkan cili. Itu sebab akak asing-asingkan untuk blender ni Okey, kita blender cili pula Jangan hancur sangat. Okey, kemudian akak blender pula udang kering tadi. Senang pakai chopper ni. Kalau pakai lesung batu ni leceh sikit. Akak suka pakai chopper sebab mudah kerja. Okey, udang kering pun jangan halus sangat Okey, ini bahan yang kita blender tadi. Cili kering, bawang putih, bawang merah, kemudian udang kering. Semua bahan nanti kita akan tumis berperingkat Okey, rempah kari ni tadi kita taruh air sikit, kemudian kita bancuh Okey, akak suka bancuh dulu sebab rempah ni
dia tak mudah hangit kalau kita bancur dulu. Okey, kita gunakan minyak yang sama. Kita kurangkan sikit kuantiti dia. So kita tumis dulu bawang tadi, bawang putih dengan bawang merah. Kita tumis sampai dia garing ya. Okey, bila dah kuning macam ni, kita masukkan cili tadi. Masukkan cili. Tumis lagi. Biarkan cili tu agak garing sikit. Okey, cili dah garing, kita masukkan udang kering tadi. Kacau lagi. Biarkan dalam masa sekejap. Ini kita masukkan rempah kari tadi. Kacau lagi. Masukkan daun kari. Ini masukkan serai yang telah kita titik tadi. Kita kacau sampai dia naik bau Okey, kita masukkan sedikit air. Jangan banyak sangat Masukkan kicap masin. Kicap masin jangan banyak sangat sebab dia akan masin. Sebab tadi ketam kita dah goreng dengan garam ya. Masukkan kicap manis. Masukkan sos tiram. Sikit je, jangan banyak nanti masin. Okay, kita kacau lagi. Biarkan dia punya kuah tu mendidih. Tadi akak lupa nak cakap, taruhkan 1 camca gula Okay, kita nak imbangkan rasa dia, kita tambah sikit gula. Kemudian kita masukkan ketam tadi. Okey, ketam kita dah siap ya. Dah disalut rasa. Okey, jom kita hidangkan. Okey, ketam goreng berempah Kak Syah dah siap. Selamat mencuba.